kurang dalam 15 bulan saya telah pun dihubungi oleh saudara saya yang juga seorang orang kuat UMNO untuk mengajak saya berjumpa dengan seorang pemimpin UMNO yang berpangkat Tan Sri. Kemudian harus ingat uncle saya ini ialah orang yang memberikan pendidikan kepada saya dan menunjuk ajar saya hingga saya melepasi alam universiti. Namun begitu, oleh kerana dia minta saya berjumpa dengan Tan Sri, saya akur. Kemudian pada 21 hari bulan, iaitu last Monday, saya sahkan bahawa saya akan berjumpa dengan beliau dan kami berjumpa di hotel di Palma. Dan selepas berbincang 2-3 minit hal keluarga, akhirnya beliau membawa saya ke hotel Flamingo, Ampang. Dan saya dibawa dengan sebuah kenderaan yang ditemani oleh seorang driver dan seorang pengapit. Sampai di sana, saya dibawa ke satu bilik di Hotel Flamingo yang saya kira bilik itu ialah junior suite. Sebab ada bilik, kemudian ada bilik berkemar. Jadi saya masuk bersama dengan keluarga saya ini, bapa saudara saya ini, dan saya disambut oleh seorang yang bernama SK. Saya kenal dia kerana SK ini orang yang ternama di Kedah. Saya jumpa dia semasa dia bersama-sama dengan mantan Perdana Menteri semasa membangunkan Langkawi. Saya juga melihat dia di beberapa program semasa bersama dengan Datuk Seri Anwar, dan dia juga di antara orang yang berjaya. Datuk Mahfuz boleh confirmkan ini sebagai seorang ahli perniagaan yang berjaya. Jadi kami greeting, salam apa khabar semua, sihat. Kemudian selepas itu saya di selepas saja saya dibawa masuk ke bilik dan di situ ada Tan Sri Rahim Tamichi. Sekali lagi saya kenal dia lah. Saya bekas orang jadi Tuan Kesa UMNO. Baik. Apa yang berlaku ialah Datuk K, Datuk SK. Saya panggil dia SK lah. Datuk SK kata, oh, brother, ini you are the first MP yang akan tengok benda ni. Dan I nak you form your own opinion. Okay? You form your own opinion. Saya tak tahu cerita apa lagi ni. Lepas tu dia pun on tip. Dan saya bukan secara volunteer tengok kerana saya dia asak masuk dalam bilik, saya tengok lah. Jadi yang pertama, ini fakta-fakta dia, bahawa recording dalam tip itu ialah black and white. Okay? Kemudian dia ada 4 column dalam skrin itu. Dan saya yakin skrin itu kameranya static. Static sebab 4-4 dia tak bergerak. Jadi apa yang berlaku ialah sebaik saja dia on, dia ada 3 personality dalam karakter, 3 karakter. Karakter yang pertama orang yang berpakaian seperti biasa, karakter kedua orang yang berpakaian towel, yang ketiga satu perempuan yang telanjang, bogil. Jadi dalam 2-3 second orang yang berpakaian ni terus meninggalkan set itu. Dan saya yakin dia mungkin tengah fix kot. Mungkin salah satu, semasa dia fix tu, salah satu kamera tu on. Jadi mungkin sebab itu karakter dia ada. Masa tengok video kita tampilkan di kamera sekali. Ya, semasa on video itu, yang ada dalam tu siapa dia? Yang ada ialah uncle saya. Yang kedua ialah Tan Sri Rahim Tamichi dan Datuk SK. Okey. Jadi kami sama-sama tengok. Lepas tu semasa berlaku tu okey, saya nak cerita apa yang berlaku dalam video tu ya. Orang yang berpakaian tahun ni dia masuk balik ke dalam bilik air. Kemudian dia keluar dalam keadaan perempuan ni dah telanjang all along lah. Perempuan ni memang telanjang all along. Lepas tu dia duduk atas atas katil. Maka dia tidur, kena perempuan ni naik atas dia. Okay. Selepas itu, duit all the way lah. Dia orang buat, lepas tu tukar position pula. Lepas black XL lah. Baik. No, ada 3, lepas itu habis cerita tu. Lepas dia mungkin dah sampai kuncak. Lepas itu dia habis berhenti tu. Lepas tu semasa berlaku perlakuan ini, glimpse, saya sebut glimpse, saya tak tahu Melayu kata apa glimpse. Imbasan. Dia tak fokus, dia, kamera ni tidak fokus pada muka. Sebab kamera ni static, glimpse of orang seolah macam Datuk Seri Anwar ada. Glimpse, imbasan sebab yang bergerak ni karakter. Kamera tak bergerak. Saya tengok, saya terkejut, saya kata Anwar kan ni? Tetapi dia tak, pasal dia bergerak dari hitam putih, kita tak dapat. Tetapi ada imbasan Datuk Seri Anwar. Baik. Selepas saja habis, lelaki ini cabut dia punya
dia punya kondom. Kemudian Datuk K komen, dia kata ini problem brother lah, ini bos dia kata. Sebab itu juga yang berlaku, dia kata dalam tahun 98. Sebab bila cabut, sperm tu dia berselerak atas dan hilang. Dan dia dia kata juga, kami selalu datang ke tempat ini dan selalunya bos pakai bilik ni, saya pakai bilik sebelah. Kemudian dia kata selalu juga saya duk bawa bos ke Siam, duk bawa Thailand. Saya diam sepanjang saya tak kata apa. Kemudian apa yang berlaku ialah, semasa duduk dan bangun itu, nampak gelim lagi. Nampak muka macam Datuk Seri Anok. Macam saya katakan. Tetapi bila dia bangun untuk menyarungkan seluar dalam dan towel, confirm empat perkara. Yang pertama, buput buncit. Boroi. Definitely boroi. Yang kedua, sasak di belakang dia ni, dia maskulin. Dia orang yang maskulin. Melayu kan? Ada orang yang ni lah. Sendol lah belakang. Yang ketiga, punggung dia ada isi. Dia Datuk Seri Lepiang kan? Orang ni, dia tongek. Dia ada isi. Orang yang gagap. Yang keempat, color tone. Datuk Seri Anwar ini keturunan macam Obi. Dia color dia lain sikit. Tetapi, dalam kes ini, dia color dia seperti wanita ni juga. Color putih. So, maknanya, saya kata, definitely, saya tengok saja ini, saya kata, definitely bukan Datuk Seri Anwar. Sebab fizikalnya berbeza sekali. Langsung berbeza. Sebab saya confirm tadi, muka tidak nampak, dia cuma glimpse. Sebab itu saya diam. Lepas itu waktu inilah Datuk Seri Tan Sri katakan saya, Datuk dah tengok. Dan kalau Datuk tengok ni, saya percayalah kalau Datuk morality soal Datuk Seri Anwar, lagipun dia kata court pun dah nak habis, why not kita once and for all, kita tutup cerita ini, lepas tu baliklah. Dan saya boleh bawa Datuk, maksudnya suruhkan saya lah jumpa dengan Perdana Menteri. Ya, Perdana Menteri, dia sebut Perdana Menteri tu. Dan I'll take care of you. I'll take care of you financially, security apa semua. Saya diam. Dan dia confirm, dia kata Datuk, okay, SK punya lah, okay. Saya, baik. Lepas tu dia sebut dekat saya, saya minta lah Datuk, kerana Datuk ada pengaruh dalam keadilan Datuk apa semua ni, kalau boleh Datuk bawa lah kawan-kawan lain mai tengok video ni supaya nak mengesahkan. Baik, bila keluar daripada, saya tak kata apa, saya diam. Bila keluar daripada bilik, saya pegang uncle saya, masuk dalam lift, kami dua orang. Saya kata uncle ada anak, saya ada anak. Uncle ada ibu dan bapa yang telah meninggal, saya juga ada ibu dan bapa dah meninggal. Saya kata demi Allah, orang yang saya tengok itu bukan Anwar. Uncle saya confirm. Dia kata yang ni lah aku nak panggil ramai tengok. Pasal aku pun tak yakin orang dalam ni Anwar. Dia kata lucu ke saya. Dia pun tak yakin. Baik, besoknya saya panggil dia pagi-pagi. Satu pagi-pagi saya kata, boleh tak saya bawa MP lain? Saya nak bawa MP lain. Sebab saya kata saya tak percaya, tapi saya nak bawa MP lain. Tengok, percaya tak percaya. Kemarin saya set 5 orang MP. Okay, PKR semua. PKR, saya nak tengok. Saya bawa PMP dan kami berjanji nak jumpa pukul 3:30 di satu tempat di hotel hotel Flamingo. Dan uncle saya datang. Dia kata Tan Sri dan kumpulannya on the way. Kami tunggu sampai 5:30. They never show up. Kalau dia suruh saya bawa MP, kenapa dia never show up? Sampai sudah tak ada. Akhirnya kami balik. Jadi saya buat PC tadi. Saya nak confirm kau bahawa saya owner. Word dia suruh saya buat MP. Saya buat MP. Sama, saya tak mau fitnah. Saya kata you tengok sendiri. Then confirm. Tapi akhirnya dia tak buat. Jadi saya nak sebut ini ialah, the fact that dia sebut dia nak bawa suruh jumpa PM. The fact that dia offer saya bantuan keuangan dan keselamatan. The fact that dia suruh saya cross. Itu menunjukkan semua ini, video ini apa semua ialah telah pun dirancang begitu lama. Kenapa buat ini? Kenapa dia bawa saya? Mungkin dia tahu saya mampu ketua WIP ke? Mungkin dia ketua kawan-kawan yang dia boleh yakinkan saya boleh bawa banyak MP yang keluar. Saya tak tahu. Tetapi yang saya nak sebut, sah bahawa konspirasi ini telah pun dirancang begitu baik. Tadi kita buat PC di headquarters dan kita tunjuk gambar Dato' SK. Ada orang kita tanya, adakah orang yang ditunjuk itu Dato' SK? Press yang tengok itu confirm, itu oleh SK. Jadi saudara, itu saya tak tahu. Saya tak tahu sama ada dia T ke Y ke P, saya tak tahu. Tapi orang yang saya jumpa ialah Datuk SK.
Okey. Jadi saya nak ulangi sekali lagi bahawa orang yang saya tengok dalam video, oleh kerana dia black and white dan glimpse of images yang seolah-olah nampak seperti Anwar, saya confirm bukan Anwar. Ciri-ciri saya sebut tadi, perut boroi, belakang dia maskulin, pungkok dia besar, dan kita kenal Anwar, tipui dan kuih. Jadi no way, color dia semua. Dan kalau orang kata itu confirm Anwar, tunjuk pada saya, ada tak satu saat ataupun dua saat yang kamera itu ikut muka? Tak ada. Kerana statik, kamera itu sendiri statik. Mana mungkin kita boleh cam orang kalau setakat duduk bergerak-bergerak tapi glimpse off itu tak nampak. Okay? Dan the fact satu yang keduanya ialah mereka offer saya. Itu menunjukkan bahawa ada niat jahat supaya saya meninggalkan fikir. Dan saya mengesahkan di sini bahawa itu ialah rekaan yang dicipta kerana dia tahu court case sedang berlaku dan pilihan raya di Sarawak akan menjemur. Jadi untuk hancurkan kredibiliti bukan saja Anwar Ibrahim, tapi juga solidariti Pakatan Raya. Saya buka untuk soalan. Semua ada di sini saya. Ya. Saya bawa Teluk Kemang. Saya bawa Merbuk. Saya bawa Indra Mahkota. Saya bawa Kuala Langat dan saya bawa Tanah Merah. Kerana saya yakin orang-orang ini boleh tengok secara objektif. Tetapi mereka MP-MP ini tidak diberi peluang. Dia cakap. Dia. Ya? Ya, 21st. Yang mana? Saya. Saya pergi on Monday 21st. Monday 21st of March. Which is apa nama hari Senin yang lepas. Hari yang saya bawa MP-MP ini ialah semalam. Ya, semalam. Tetapi mereka tidak jumpa kita. 15 hari bulan ini ialah komunikasi berlaku. Mula-mula bapa saudara saya telefon saya pada 15 hari bulan.